Rabi Mira, daripada sekolah kebangsaan Proletaria akan menjalankan aktiviti masak karimba. Mohon diperkenalkan, Tuan. Bahan-bahan untuk membuat roti sardin ialah roti, ikan sardin, limau, mayonis, bawang Holland dan cabai Melaka yang sudah dipotong. Biasanya pula ialah salad, tomato, timun, margarin dan paper cut. Mula-mula sekali, ambil ikan sardin. Perahkan limau. Ambil mayonis. Ambil cabai Melaka dan bawang merah. Kemudian kacau. Lepas itu, ambil 2 keping roti dan sapu dengan margarin. Kemudian, ambil ikan sardin yang kita telah hancurkan tadi. Selepas itu, ambil 4 keping timun. Ambil sebiji tomato. Keping tomato. Ambil sekeping salad. Dan ambil lagi sekeping roti dan letaknya di atas. Sudah. Inilah roti sardin yang telah saya hasilkan.